Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Ustazah harapkan semua dalam keadaan sihat walafiat. Baiklah semua, jom kita sambung pelajaran yang kedua iaitu kata serapan. Minggu lepas kita sudah pelajari kata serapan daripada bahasa Arab. Hari ini kita akan belajar kata serapan bahasa Inggeris. Maksud lain kata serapan ialah kata pinjaman. Kata serapan bahasa Inggeris ialah kata asalan daripada bahasa Inggeris atau Eropah. Sebagai contoh, bus, vitamin. Baiklah, apa itu kata serapan bahasa Inggeris? Jom kita lihat. Kata serapan daripada bahasa Inggeris yang ada satu suku kata dieja mengikut bunyi sebutan, manakala yang lebih daripada satu suku kata dieja mengikut ejaan rumi. Sebagai contoh, bag, abstract, cake, tax, politik, bank, delegasi. Seterusnya, demokrasi, custard, fizik, kosmetik, dynamic. Itu adalah contoh kata serapan bahasa Inggeris. Seterusnya, kata serapan bahasa Inggeris yang menjadi kata umum dalam bahasa Melayu. Jom kita lihat contoh-contohnya. Bagi contoh yang pertama adalah seperti truck. Seterusnya, taksi. Tol. Seterusnya, van. Selain itu, bus. Lori. Seterusnya, motosikal. Seterusnya, ambulans. Dan contoh yang terakhir bagi kata serapan bahasa Inggeris, basikal. Sekian sahaja pembelajaran kita hari ini. Ustazah harapkan semua faham dan ingat apa yang kita pelajari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.